Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Clan. Ada satu benda yang menarik perhatian saya ketika Perdana Menteri mengumumkan banyak perkara pada siang tadi iaitu berkenaan dengan peruntukan kepada sekolah-sekolah agama dan tahfiz, sekolah jenis kebangsaan Cina dan juga sekolah jenis kebangsaan Tamil. Persoalannya ialah peruntukan-peruntukan itu semua adakah memang datang dari bajet ataupun peruntukan itu ialah peruntukan diumum di luar bajet. Kalau peruntukan itu diumum di luar bajet, adakah peruntukan-peruntukan itu telah dibentangkan ke Parlimen terlebih dahulu sebelum diumumkan? Dan anda kata kalau dah dibentangkan, Parlimen dah lulus ke belum? Dan anda kata kalau peruntukan ini merupakan peruntukan yang memang ada dalam bajet, Maka bukankah ini merupakan satu old news yang dikitar semula konon-kononnya untuk menunjukkan kerajaan prihatin dan memberi bantuan tambahan padahal bendanya sopa je pun dengan apa diumumkan ketika bajet 2026 yang ini saya kira Perdana Menteri dan juga Madani kena jawab perkara ini. Kita intro dulu. Cikiti so, macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tadi Perdana Menteri telah membuat banyak pengumuman ketika menyampaikan ucapan bersempena dengan tahun baru pada siang tadi. Tetapi sebelum kita nak ulas pasal tu, agak kelakar jugalah apabila benda itu iaitu ucapan PM itu diumumkan lebih awal oleh Anthony Lok iaitu Menteri Pengangkutan. Padahal bukan tugas dia. Sepatutnya tugas untuk umumkan Perdana Menteri bakal berikan ucapan ke apa-apakah ialah tugas Fahmi Fadil selaku jurucakap kerajaan. Tetapi kenapa Anthony Locke pula yang pergi kata-kata umum, Perdana Menteri akan menyampaikan sesuatu yang istimewa pada besok dan sebagainya. Bila masa pula Anthony Locke ini mengambil tugas sebagai Menteri Komunikasi. Yang ini pelik, tuan-tuan Dawes Klan. Tetapi selepas mendengar ucapan dan juga pengumuman oleh Perdana Menteri tadi, barulah kita faham sebaik sedikit kenapa beliau yang acah-acah terpaling nak beritahu PM bakal buat pengumuman. Tetapi sebelum itu, jom kita recap sebaik sedikit apakah yang telah diumumkan oleh Perdana Menteri pada siang tadi. Yang pertamanya Perdana Menteri ada umumkan berkenaan dengan isu berhubung dengan undang-undang dan kuasa kerajaan supaya tidak ada orang yang terlalu berkuasa. Baguslah macam tu. Antara yang diumumkan ialah pendawa raya dan program negara dipisahkan. Benda ini memang ada dalam manifesto mereka dan akhirnya kalaulah betul mereka laksanakan dalam tahun ini bermaksud satu janji reformasi mereka ditunaikan. Tetapi itu pun selepas banyak pihak yang dah menyemangsa pendawaan-pendawaan terpilih di zaman madani ini. Dan kita harapkan bila ianya terpisah, maka tak ada halangan lagi lah untuk pendakwa raya memberikan pendawaan kepada Perdana Menteri ataupun kepada orang-orang kerajaan berhubung dengan skandal-skandal ataupun kes-kes mereka. Tetapi benda ini perlu kita lihat. Mereka bakal letak pendakwa raya itu dekat mana? Bawah kehakiman ke? Ataupun satu jabatan baru bawah Perdana Menteri ke? Kalau diumumkan jabatan baru bawah Perdana Menteri, memang tak payahlah So, proper je pun masalahnya kan. Dan kemudian Perdana Menteri juga mengumumkan bahawa Perdana Menteri had maksimum perkhidmatannya ialah 10 tahun sahaja. Tetapi seperti mana diberitahu oleh Azrina Osman Syed iaitu Menteri Undang-Undang, benda itu hanya terpalit pada Perdana Menteri sahaja. Menteri Besar Ketua Menteri tidak terlibat. Eh, kenapa tak terlibat pula? Dan kalau Perdana Menteri pun 10 tahun je, kenapa Menteri Besar boleh unlimited? sebab kuasa menteri besar dan juga ketua menteri tertakluk kepada undang-undang tubuh kerajaan negeri masing-masing. Kerajaan pusat tak ada hak untuk masuk campur urusan undang-undang tubuh kerajaan negeri. Jadi anda kata kalau ada negeri yang nak follow suit, kalau ada negeri yang hendak mengikut jajah langkah kerajaan pusat untuk menghadkan tempoh perkhidmatan menteri besar atau ketua menteri, dipersilakan. Dan kemudian ada lagi, ketua setiausaha negara juga maksimum 10 tahun. Tidak boleh lebih. Kemudian undang-undang ombudsman iaitu rakyat boleh mengadu salah guna kuasa dari peringkat bawah sampai ke Perdana Menteri. Ya, rakyat boleh mengadu. Sekarang pun rakyat boleh mengadu juga sebab ada SISPA kan? Tetapi adakah akan berlaku tindakan? Adakah tindakan akan diambil? Another story altogether. Macam sekarang pun ada je dawaan report polis berkenaan dengan salah laku Perdana menteri ataupun tata kelola langgar sebagainya. Sebagai contoh Yusof Rotter membuat laporan polis sejak tahun lepas lagi berhubung dawaan beliau pelibatan Anwar Ibrahim dan juga Farhash Wafal Salvador dalam skandal beliau konon-kononnya ada dadah dan juga senjata api tiruan itu. Tapi sampai sekarang satu siasatan pun tak dibuka tuan-tuan dawa sekalian. Sama juga dengan laporan polis yang melambat-lambat kita buat berkenaan dengan Anwar Ibrahim berhubung perjanjian Anwar Trump itu pun sama juga satu kecacatan pun tak dibuka. Memang ada undang-undang ombudsman selepas ini. Rakyat boleh mengadu. Soalnya adakah tindakan bakal diambil? Itu another story all together. Kemudian ada satu lagi akta kebebasan maklumat ataupun FOI. Rakyat boleh minta maklumat kerajaan tetapi tak termasuk keselamatan negara dan risikan. Yang ini yang kita nak tahu sejauh manakah maklumat-maklumat kerajaan ini akan dikategorikan sebagai keselamatan negara. Anda kata kalau kerajaan memutuskan bahawa berkenaan dengan kewangan negara itu merupakan satu aspek keselamatan negara, walaupun benda itu patut kita minta, mungkin tak dapat kita minta juga. Kenapa? Kategori ini kategorinya keselamatan negara so kita tak boleh nak minta kan tapi tak apalah yang ini terlalu awal untuk kita ulas kita tengok sajalah perlaksanaannya macam mana kemudian of course lah ada diumumkan tentang ekonomi negara yang konon-kononnya korang berada dalam keadaan yang paling bagus terkait atau Asia sebagainya kan yang ini saya kira tak payah ulas lah anda yang berada kat bawah anda tahulah macam mana keadaan ekonomi kita sekarang ini macam mana teruknya kuasa beli kita dan macam-macam lagi yang ini saya rasa tak perlu kita ulaskan tuan-tuan dan sekalian buat sakit hati saja. kemudian ada subsidi gaji dari urusan kerajaan di mana sekali lagi Perdana Menteri apa tu ulang berkena dengan subsidi budi RON95 dan kemudian gaji pejabat awal naik kan termasuklah hakim yang 10 tahun tak naik gaji katanya dan kemudian semua urusan kerajaan pergi online kecuali yang undang-undang tak benarkan sebabnya semua urusan kerajaan sekarang ini boleh dibuat secara online kalau ikut kalakan. Dan kalau macam itu berlaku, kita haraplah website-website kerajaan ini bagus belaka. Jika tidak, itu yang jadi kadang-kadang kita buka website kerajaan, 4-5 jam pun tak loading lagi masalahnya. Disebabkan oleh masalah server. Dan kemudian AI akan digunakan untuk menjawab soal rasmi supaya cepat dan tak lambat. Tang AI ni saya risau tuan-tuan sekelas. Sebab AI ni kadang-kadang ada juga mengarutnya. Sebab kita pun guna AI belaka Macam GPT, Grok, Gemini dan sebagainya kan tak semestinya AI itu tepat. Jadi saya kira tetap kena ada manusia yang cek sama ada jawapan-jawapan AI itu betul ataupun tidak, tepat ataupun tidak supaya mengelakkan kekeliruan. Kemudian ada juga lah peruntukan berkenaan Sabah dan Sarawak and then bantuan rakyat, skim SARA, apa tu diberikan sekali lagi kepada seluruh Malaysia yang bisa RM80 ke atas, RM100 dan sebagainya. Dan yang paling penting yang saya nak bincang dekat sini yang menarik perhatian saya ialah berkenaan dengan sekolah dan juga pelajar di mana kerajaan telah mengumumkan sekolah agama dan tahfiz mendapat bantuan tambahan 200 juta ringgit untuk pembaik pulihan dan juga pembangunan. Untuk sekolah jenis kebangsaan Cina 80 juta ringgit dan juga sekolah Tamil 50 juta ringgit. Ingat yang nombor-nombor ni eh. Sekolah agama dan tahfiz yang berdaftarlah kan dapat 200 juta ringgit dan kemudian sekolah jenis kebangsaan Cina dapat 80 juta ringgit dan sekolah jenis kebangsaan Tamil dapat RM50 juta. Ringgit. Dari satu segi orang akan kata wah hebatlah baguslah kan banyak pergi sekolah agama. Tapi ini menunjukkan kerajaan ini betul-betul adil sebab apa sekolah agama tu dapat banyak. Tetapi kalau kita bahagikan dengan jumlahnya tuan-tuan sekalian, sekolah agama sebenarnya dapat paling sikit. Jumlah sekolah agama dan tafiz yang berdaftar dekat negara kita ini lebih kurang dalam 5200 buah. So, 200 juta ringgit dibahagikan dengan 5200 buah satu sekolah akan dapat lebih kurang dekat RM39,000. Okey, ingat nombor ni eh. Satu sekolah agama atau bertafiz bertafta akan dapat RM39,000 per sekolah. Untuk sekolah jenis kebangsaan Cina, ada lebih kurang 1,300 buah sekolah Cina. Boleh? Sekolah jenis kebangsaan Cina dibahagikan dengan RM80 juta. Ringgit. Satu sekolah akan dapat lebih kurang RM62,000 untuk setiap sekolah. Bagi sekolah jenis kebangsaan Tamil pula, ada lebih kurang dekat 530 buah sekolah jenis kebangsaan Tamil dekat seluruh negara. Bahagikan dengan 50 juta, satu sekolah dapat lebih kurang RM94,000. So, di sini anda tengok eh. Walaupun sekolah agama dulu dapat paling banyak RM200 juta. Ringgit, tetapi kalau dibahagikan, satu sekolah just dapat RM38,000, RM39,000 saja. Lebih sedikit, paling sedikit berbanding dengan sekolah-sekolah lain. Tapi bukan itu yang saya hendak bincangkan di sini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang saya hendak bincangkan ialah adakah peruntukan-peruntukan yang diumumkan oleh Pendidikan Menteri Jadi merupakan peruntukan yang memang sudah ada dalam Belanjawan 2026 ataupun peruntukan itu sebenarnya peruntukan yang diumumkan di luar Belanjawan 2026. Kita semua tahu Belanjawan 2026 menyaksikan kerajaan ada memperuntukkan dalam 2.6 bilion lebih kurang tu kot ataupun 66 bilion saya take lupa angka dia untuk pembangunan sekolah-sekolah dan juga pendidikan dekat negara kita ini dan of course lah ada orang kata jumlah-jumlah ini masuk dalam angka tersebut. Tetapi persoalannya, benarkah 200 juta ringgit untuk sekolah agama Tafiz yang diumumkan tadi, 80 juta untuk sekolah Cina, 50 juta untuk sekolah Tamil yang diumumkan sendiri kan? Masuk dalam belanjawan itu, dikorek dalam belanjawan itu. Ataupun ianya merupakan satu angka peruntukan yang diumumkan di luar waktu bajet. Di luar peruntukan bajet. Andai kata kalau ianya diumumkan di luar peruntukan bajet, dan persoalan timbul. Ada atau tidak peruntukan-peruntukan ini dibentangkan terlebih dahulu ke parlimen untuk mendapatkan kelulusan. Sebab sebarang peruntukan yang besar seperti ini kena umum dekat parlimen dahulu, kena bentang dekat parlimen dahulu untuk mendapatkan kelulusan ahli-ahli parlimen. Kena mendapatkan mandat. Anda kata kalau tidak dapat kelulusan, peruntukan terjalan. Betul atau tidak? Dan benda itu yang kita persoalkan. Anda kata kalau peruntukan itu diumumkan di luar bajet dan tak mendapat kelulusan, ianya boleh menjadi sebuah kesalahan di bawah perkara 102 dan juga 104 Perlembagaan Persekutuan berkait dengan penggunaan atau pembelanjaan wang-wang disatukan kerajaan. Jadi kerajaan tidak boleh sesuka hati mengumumkan jumlah-jumlah itu di luar waktu bajet, di luar parlimen. Sebaliknya kalau nak umum, mereka kena umum dalam parlimen, barulah benda itu boleh diluluskan dan seterusnya dibelanjakan. Ingat tak antara alasan mengapakah geng-geng madani yang sebelum madani lah kan geng-geng pembangkang ketika zaman kerajaan tiba tiga bulan Lubising ialah kerana PN mengumumkan bantuan-bantuan monetari dan sebagainya di luar waktu parlimen dan termasuk ketika parlimen tengah digantung. Mereka kata benda tu tak boleh. Mana boleh umumkan peruntukan bantuan kepada rakyat sebagainya di luar parlimen dan ketika parlimen tak bersidang. Itu merupakan satu kesalahan. Ingat tak benda tu? Walhal sebenarnya apa yang diumumkan oleh PN pada ketika itu merupakan satu benda yang mendesak sebab masa itu rakyat perlukan dana dengan cepat. Kerajaan kena berdirak cepat untuk memastikan isu COVID-19 dapat di, dapat tu ditangani dengan lebih cepat dan berkesan. Dan anda kata kalau masuk ke parlimen sebagainya, kena melalui perbahasan dan macam-macam lagi, mungkin pada ketika itu segala-galanya sudah terlambat. Tetapi mereka tetap bising. Mereka kata mana boleh umum peruntukan di luar parlimen? Mana boleh umum peruntukan ketika parlimen tengah tak bersidang? Itu yang jadi 600 juta janjah bawah tu. 600 bilion, sorry. Yang jadi 600 bilion janjah bawah. Yang kononnya Muhyiddin telah sakau, masuk akaun bersatu and what not kan? Kerana banyak benda yang diumumkan, diumumkan di luar waktu parlimen, diumumkan di luar bajet dan sebagainya. Ketika parlimen tengah digantung dan macam-macam lagi. Itu hujah mereka. Tetapi sekarang ini, Perdana Menteri mengumumkan sesuatu bab sekolah ini bukan waktu yang berdesak, bukannya dalam keadaan darurat dan sebagainya. Jadi persoalan kita ialah adakah angka-angka ini diumumkan within budget, memang ada dalam budget ataupun angka-angka ini sebenarnya ialah angka di luar budget. Anda kata kalau angka di luar budget, saya ulang balik soalan saya. Ada atau tidak angka-angka ini dibentangkan di parlimen untuk mendapatkan kelulusan parlimen barulah diumumkan ataupun Perdana Menteri budus sahaja umum dahulu dapatkan kelulusan kemudian kalau benda yang kedua itu berlaku maka Perdana Menteri boleh kita katakan melanggar tata kelola dan berpotensi melakukan kesalahan di bawah perkara 102 dan juga 104 Perlembagaan Persekutuan tetapi seandainya kalaulah angka-angka ini sebenarnya lah angka yang pernah diumumkan dalam bajet sebelum ini maka Perdana Menteri kelihatannya macam nak kencing Rakyat right? Malaysia lah diumumkan konon-kononnya macam peruntukan baru. Oh, kerajaan telah murah hati untuk menambah kali peruntukan dan sebagainya. Padahal peruntukan itu memang dah ada. Peruntukan itu memang dah siap ada diumumkan dekat bajet pun. Cuma sekarang baru nak umum balik semula. Ah, macam tu lebih kurang. Kira macam satu bentuk kekencingan yang ditaburkan atau dipancutkan kepada masyarakat. Jadi sekarang ini, kita nak tunggu jawapan daripada pihak kerajaan, daripada Juru cakap kerajaan Fahmi Fadil ataupun Menteri Kewangan ataupun Menteri Kewangan kedua ataupun Timbalan Menteri Kewangan yang baru. Adakah angka-angka ini ialah angka yang diumumkan berdasarkan kepada bajet 2026 yang menjadikan apa yang diumumkan oleh Perdana Menteri tadi merupakan satu apa tu benda lama yang diulang siar seterusnya seolah macam mengencingi rakyat ataupun perkara ini diumumkan di luar bajet yang menyebabkan Perdana Menteri kena jawab dapat kelulusan atau tidak dah bentang dekat parlimen ataupun tidak seandainya kalau tidak dan macam saya katakan tadi mungkin kesalahan di bawah perkara 102 dan 104 dilakukan oleh perdana menteri dalam mengumumkan perkara itu tetapi ada komentar dekat Facebook yang menitip perhatian saya agaknya sebab itulah anti kelang kelangkabut nak umum yang perdana menteri akan mengumumkan sesuatu yang luar biasa untuk hari ini mungkin dia dah tahu yang perdana menteri nak bagi lebih peruntukan peruntukan tambahan kepada sekolah Cina sebab itulah dia umum macam-macam. Betul atau tidak tuan-tuan dan sekalian? Ini bukan tuduhan sekadar teka-teki berdasarkan kepada perkara-perkara yang berlaku. Tetapi soalan-soalan saya itu legitimate perlu dijawab oleh pihak kerajaan. Jika tidak, kita berhak mempersoalkan. Kepada ahli-ahli parlimen pembangkang, saya harap anda tonton video saya ini dan tolong ambil apa buah butir yang saya cakap ini tanyakan dekat sedang parlimen nanti akan datang sama ada angka-angka itu merupakan angka dalam bajet angka di luar bajet atau bagaimana sebab dah tiba masanya pembangkang tidak boleh lagi menjadi pasif defensif sebaliknya kena agresif eh come on Pilihan raya tinggal setahun lebih saja lagi. Dan dalam keadaan Madani ini tengah vulnerable gila, masa inilah kita kena henyak mereka habis-habisan. Janganlah korang duduk sibuk pasal penyata Umar lah, manfaatkan nasional sebagainya. Tapi dalam masa yang sama juga, tanggungjawab hakiki anda sebagai pembangkang, sebagai check and balance pada kerajaan, diabaikan begitu saja. Jangan biarkan kami buat kerja ahli parlimen. Kuranglah kena buat kerja ahli parlimen. Kalau orang macam saya, macam Papa Gomo, macam Cik Gubat dan sebagainya buat kerja ahli parlimen, baik kami saja jadi ahli parlimen, anda tolong jadi influencer pula menggantikan tempat kami. Okey ke tak okey kalau macam tu? Berani kena benar. Takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.